The subtopic is subtopic 1.4 definite integral. Okay. At the end of the lesson, students should be able, the first one, to use the properties of definite integral, evaluate, and then evaluate definite integral, then find the area of region bounded by a curve and the x or y axis, find the area of a region bounded by two curves, and find the area of region bounded by a line and a curve. Okay, maksudnya first, awak akan belajar properties of definite integral and then kita akan evaluate definite integral. Okay, kalau disebut definite integral means that your final answer should be in nombor lah ataupun apa-apa constant. Suppose mesti ada hasil dia lah. Maksudnya hasil dia bila kita dah kira dia ada definite integral ni, maksudnya dia ada kalau dia punya contoh integrate x dx. Sebelum ni kita buat integrate x dx is become x square plus c. So ada plus c kat bahagian belakang. Tapi bila dia definite integral dia ada limit dia. Contohnya dia ada 0 to 2 x dx. So for this case dia akan jadi x square kena ganti limit kosong kedua ni from 0 to 2. So at the end dia akan dapat dalam bentuk nombor lah. Kalau kes ni, dia akan dapat 4. Macam tu. So, ini kita panggil definite integral yang ada limit dekat simbol integration ya. So, kalau dia indefinite integral, dia ada plus C. Okay. So, ini untuk lecture 4. Lecture 4 dan lecture 5 lah. Okay. So, kita tengok properties of definite integral. Okay. Dalam buku awak pada page 20 ya. Page 20. Okay. We have 6 properties. The first one is integrate from A to B, C dx is equal to C B minus A. This is actually integrate constant. Kalau sebelum ni integrate, let's say integrate 2 is become 2x plus C. So jadi untuk case ni, dia terus ringkaskan untuk awak, simplify. So terus boleh guna C B minus A, where C is a constant. Kalau contoh, kalau tak ingat, katakanlah let's say integrate from A to B. Contohnya kat sini C dia 2. 2 dx. So then dia akan jadi, kalau kita integrate 2 dx is become 2x. So this is from evaluate from A to B. So then you get 2 B minus A. So that's why kat sini C B minus A. Ini kalau tak ingat lah. Ini tak ingat boleh, maksudnya kita boleh buat, boleh create dia. Okay, based on kita dah belajar dalam basic rule of integration. Okay, ini nombor 1 ya. Okay, and then kita move kepada properties number 2. Ini pun sama. Kalau let's say integrate, we have operation addition and subtraction. Minus dengan tolak. Tambah dengan tolak. Okay. So, jadi kita boleh pecahkan lah. Kita boleh pecahkan ataupun kita integrate one by one sebelum ni kan. So, untuk case ni kita boleh pecahkan dia. And then kita evaluate satu persatu lah. Maksudnya, definite integral dia untuk satu function, setiap function tersebut. Ini nombor 2. Properties nombor 2. Kita boleh pecahkan dia kalau dia ada tambah dengan tolak. Darab bahagi tak boleh ya. And then untuk third properties, integrate from A to B, C fx dx. Ini dia dah letak constant kat depan function. Contohnya kalau integrate, let's say, from 0 to 1 to ln x dx. So jadi 2 yang kat depan ni, kita boleh bawa keluar lah. Boleh bawa keluar jadi 2 integrate from 0 to 1 ln x dx. Ini maksudnya boleh bawa keluar constant tersebut lah. Okay, sama je macam sebelum ni. Okay. And then properties number 4. This is integrate from A to B fx dx. Okay. Kalau let's say dekat kadang-kadang dekat maklumat soalan tu dia bagi
integrate from from -1 to 1. Okay. Kalau ikutkan limit kat sini, dia mesti yang paling bawah, yang bawah tu paling kecil. Secara logiknya, kalau contoh number scale kita kat sini -1, sini 1. So sini suppose integrate from -1 to 1. Dia kena baca daripada yang kecil kepada yang besar lah. Yang bahagian bawah ni yang paling kecil. Ini bawah kecil, atas lebih besar. Okay. Tapi katakanlah soalan, ini maklumat dia bagi. Maklumat dia bagi, let's say integrate from -1, 1 fx dx is equal to 2 katakan. So, soalan dia tanya integrate integrate 1 to -1 fx dx. Kalau ikutkan memang tak logik lah. Yang bawah ni tak boleh besar. Tapi kalau kes macam ni, kita akan pakai properties nombor 4. So, kalau limit dia terbalik, kita boleh letak dia negatif kat depan. So, maksudnya untuk kes ni, dia akan jadi negatif, integrate, terbalikkan limit dia akan jadi -1/1 fx dx. So dia akan dapat -2 lah. Ini kalau limit dia terbalik, kita letak negatif kat depan ni ya. Ni highlight negatif kat depan ni. Alright, and then yang kelima, properties number 5, if we have a limit above and below, this is similar, integrate from A to A. Maksudnya integrate from 1 to 1, let's say. So maksudnya ini tak perlu kira terus 0. Walaupun function dia complicated, tapi kalau limit dia sama, so ni clearly this is become 0. Kalau ikutkan, definite integrate is actually kita gantikan yang atas, limit yang atas, tolak dengan gantikan limit yang bawah. Okay. So that's why dia akan jadi kosong kat sini. Okay, and then ini kalau case, Mary highlightkan, ini limit dia sama. So that's why dia dapat kosong. And then properties yang keenam, 6 properties, integrate from A to C fx dx, kita boleh pecahkan dia. Maksudnya kita boleh pecahkan dia kepada dua integration. So let's say untuk case ni, kalau integrate from A to C fx dx is equal to integrate from A to B fx dx plus integrate from B to C fx dx, where A is less than B, less than C. Contohnya, for example, kalau let's say number scale kita, katakanlah integrate from A to C ni kat sini 1 hingga 5. Okay. So maksudnya integrate from 1 to 5 fx dx, kita boleh pecah dia. Katakanlah kat sini dia kena pecah dekat tengah ni. Tengah ni kita ambil satu nombor. Katakanlah kita ada 3. Kalau tengok kat sini A less than B less than C. So ni 1 is less than 3 less than 5. So dia boleh pecah jadi integrate from 1 to 3, berhenti dulu dekat 3 ni. 1 ke 3, 3 ke 5. So dia akan jadi integrate from 1 to 3 fx dx plus integrate from 3 to 5 fx dx. So ini 6 properties lah. Properties yang nombor 6. Okay. So ini semua properties kita boleh pakai lah kalau soalan dia involving dengan properties of definite integrate. For example, example 1. Kita tengok example 1 lah. Let's see example 1. If integrate from 1 to 3 fx dx is equal to 5, and then integrate from 3 to 11 fx dx is equal to 24, and integrate from 1 to 3 gx dx equals to 7. So kat sini kita ada maklumat untuk fx, function fx. Kita ada limit from 1 to 3 and 3 to 11. Untuk function gx, we have integrate from 1 to 3. 1 hingga 3. Okay, soalan dia evaluate the following definite integral. Okay, the first question, integrate from 1 to 1. Kat sini dia punya limit bawah 1, atas pun 1. Kalau 1, 1 macam ni
Ni relate dengan properties nombor berapa? Nombor 5. Nombor 5. This is clearly is equal to 0. 0. Tak perlu kira. Ini walaupun ini efek je kan. Kalau kata function dia pelik-pelik pun walaupun limit dia sama, dia terus equals to 0. So untuk A ni equals to 0. Alright. And then untuk question B, integrate from 3 to 1 effect dx. Kat sini from 3 to 1 dekat soalan, dekat maklumat dia from 1 to 3. Nampak beza dia? Yang ini. Nampak, madam. Okay. So maksudnya ini kita boleh pakai properties nombor 4. Ya, nombor 4. So maksudnya integrate from 3 to 1 effect. Ini dia punya soalan. So kita nak guna dekat soalan dia tu, kita nak guna integrate from 1 to 3 effect dx. So jadi kat sini limit dia terbalik. So kalau limit terbalik kena letak negatif kat depan ni. Okay. So then dia akan dapat kat sini negatif. Ini 5. maklumat yang dia bagi is equal to 5. So we get negative 5 lah. Okay, and then untuk C, integrate from 1 to 3, 6 fx dx. Integrate 1 to 3, 6 fx dx. So kat sini apa yang kalau kita tengok kat sini, we notice that 6, we have 6 kat sini. Dia ada lebih 6 kat sini. So ini dia ada constant. Kalau ada constant kita boleh bawa keluar ya. So dia akan jadi equals to 6 integrate 1 to 3 fx dx. So then we get 6 times dengan 5. Then we get 30. So kita dapat 30 untuk C dia, soalan C. Alright, untuk question D. Integrate from 1 to 3 fx plus gx dx. Okay, kalau tengok kat sini kita ada tambah kat tengah ni. Kalau ada tambah kat sini, dia relate dengan properties nombor. Which properties? 2. Properties number 2 properties number 2. So kalau nombor number second properties tu kita boleh pecahkan dia lah. So dia akan jadi integrate from 1 to 3 fx dx plus integrate from 1 to 3 gx dx. So then kita boleh tengok maklumat dekat soalan lah. Kalau tengok soalan ni, integrate 1 ke 3 fx dx is equal to 5. Integrate 1 to 3 gx dx is equal to 7. So jadi kat sini kita pakai dua maklumat ni lah. So jadi finally we get 5 plus 7. Yang ini 5, yang ini 7. So then we get 12 lah. So jawapan dia adalah 12. Okay. And then untuk question E, okay. E, seterusnya E, integrate from 1 to 11 fx dx. Kalau tengok maklumat kita, untuk fx kita ada integrate, ni maklumat integrate from 1 to 3 fx dx tadi is equal to 5. And then integrate 3 to 11 fx dx is equal to 24. So jadi kat sini dia nak from 1 to 11. So maksudnya 1 ke 11. Kalau tengok kat sini 1 ke 3. Sini 3 ke 11. Maksudnya ada 3 dekat tengah ni. Ada 3 kat tengah ni. 3 ni kita boleh anggap sebagai contohnya macam R&R lah. Macam pit stop. So maksudnya first kita integrate from 1 to 3. Kita stop dulu. Then kita sambung from 3. Integrate pula from 3 to 11. So then kat sini akan jadi integrate from 1 to 3
fx dx plus integrate from 3 to 11 fx dx. So then we get 5 plus 24. So finally we get 20, 29. So jadi kat sini integrate from 1 to 3 fx dx ni adalah 5. Integrate 3 from 3 to 11 fx dx 24. So then kalau kita tambah dapat 29. Boleh ya example 1 ni? Boleh, madam. Alright. So seperti yang Beda sebut tadi, definite integral is actually kita integrate dia and then kita substitute limit atas dulu. The above limit minus dengan substitute dengan below limit. Dekat kita substitute tu dekat jawapan integrate lah. For example kat sini, integrate from A to B fx dx. So hasil integrate tu we get fx. This is hasil jawapan integrate lah. This is answer of integration. Okay. So then we substitute limit above limit lah. Kena substitute above limit. This is above limit. Limit atas. Yang ini below limit lah. Okay. Kita substitute limit yang di atas tolak dengan substitute limit yang di bawah ya. So dia akan dapat answer dia sepatutnya positif sepatutnya. So this is yang kita panggil sebagai definite integral lah. Okay. So dia punya rule of integration tu masih sama. Cumanya penambahan dia kat sini bila kita nak evaluate dia. So kita gantikan dengan limit yang atas tolak dengan limit yang bawah. For example, kita tengok example 2. Evaluate the following definite integral. Okay. Kita tengok first question dulu. Integrate from 3 to 5 x minus 2 square. Sekarang ni jangan tengok limit lagi. Jangan tengok limit tu. Maksudnya tutup dulu limit tu. 3 to 5 tu tutup dulu. Tengok dulu how to integrate x minus 2 square dx. How to integrate x minus 2 square dx. Guna power rule, madam. Kita guna power rule which is integrate ax plus b power n. Untuk case ni kita boleh pakai integrate ax plus b power n dx. So then ini akan dapat ax plus b power n plus 1 over n plus 1 times dengan a. Betul kan? Alright. So jadi awak dah tahu cara nak integrate dia. Sekarang ni kita integrate dulu. Soalan dia is integrate from 3 to 5 x minus 2 square dx. So then kita dah tahu kena pakai ax plus b kuasa n tu kan. So dia akan jadi x minus 2 to the power of 2 plus 1 is 3 over 3 times dengan 1 lah. Bila tak nak tulis 1 tu. Over 3 je lah. Okay. So ni barulah kita letak evaluate from 3 to 5. Dia letaklah limit kat situ sebab dia definite integral. Kalau dia bukan definite integral, kita letak dia plus C. We put plus C in the back. Maksudnya untuk setiap baris tu kita letak plus C. Okay, kalau dia tak ada limit ni lah. Kalau limit kita buat bracket dan kita letak limit dekat bahagian belakang bracket tu. Okay. So then sekarang ni kita nak evaluate dia. Inilah part yang kita nak evaluate ni. So evaluate dia, we substitute 5. Kena substitute yang ni dulu. Yang ni dulu. So then we get 5 minus 2 cube over 3 minus, barulah kita substitute yang bawah. So dia akan jadi 3 minus 2 cube over 3. So then kita kira lah. Ini kena tekan calculator. Tekan calculator kena bagi betul lah. So untuk case ni, kalau kita tekan calculator, kita dapat berapa answer dia? 26 per 3. 26 per 3. Ada masalah ke tekan calculator? Yang simple-simple ni Mary rasa tak ada masalah. Dia yang
yang pelik-pelik lah kan. Okay. So madam tak nak emphasize sangat calculator ni sebab chapter 1 ni tak masuk exam. So awak boleh praktis sendirilah untuk tekan calculator bagi betul. Sebab dia masuklah assignment dengan UPS kan. Boleh praktis sendiri. So jadi this answer suppose 26/3. So inilah dia punya jawapan dia. Untuk soalan A. Faham apa yang dimasukkan dengan definite integral tu? Faham, madam. Okay. Next, kita move kepada soalan B ya. We have question dia. B. Integrate from 0 to 2x e power x square dx. Okay. Sama macam question A tadi. Walaupun dari soalan dia ada limit 0 to 2, bukan maksudnya kita jangan pandang lagi. Jangan pandang lagi limit tu. Now, you have to think how to integrate 2x e power x square dx. Okay. Macam mana nak integrate ni? Yang f prime x dengan fx, madam. F prime x fx. Jadi macam mana hasil dia? E to the power x square kan, madam? Oh, maksud awak, suppose integrate f prime x e power fx dx. Then dia akan dapat e fx plus c. So dia hasil dia, dia akan dapat e fx plus c lah. Betul lah ni. Ni fx dia, ini f prime x dia. So then ni direct lah. Kalau awak boleh relate dengan yang ini, so ini boleh terus dapat e power x square. Kalau ikutkan e fx plus c kan. So for this case e power x square plus c. Tapi ni ada limit, kita tak payah letak buang plus c tu. Letak bracket, letak limit from 0 to 2. Okay. So then teruslah. So we get e power 2 square minus e power 0 square, which is e power 4 minus 1. Okay. Answer can be in exponential. Maksudnya jawapan pun boleh jadi exponential lah. Kalau nak kira, boleh tekan calculator. Tekanlah e kuasa 4 tolak 1. Okay. Katakanlah awak tak boleh relate dengan integrate f prime x e power fx dx. Yang ni awak tak boleh relate dengan rule yang ni. Rule yang kita buat sekarang ni. So awak tak nampak. So cara lain awak boleh guna kaedah apa? Substitution. Substitution. So jadi kita boleh juga pakai ni substitution. Kalau substitution kita ambil u dia apa? X square. X square. Dia sama jugalah macam kes kat atas ni. U dia x square and then du dx equals to 2x. And then du equals to 2x dx. Bila kita ganti, integrate from 0 to 2x e kuasa x square dx. Bila ganti, we get e kuasa u du. So ini integrate. Okay. Tapi yang Meda nak highlight kat sini, kalau tengok kat sini, limit kat sini kosong dengan 2. 0 and 2. 0 and 2 is actually x. This is a value of x. Ini adalah value of x. That's why kalau kita integrate terhadap integrate tu, kita dapat x, kita ganti dekat x kan. Tapi sekarang bila dia substitution, we change from x to u. So jadi adakah kita boleh tulis kat sini limit 0 to 2 ni? Tak. Tak boleh. Secara logiknya tak boleh because this is du. So jadi awak kena ubah kat sini. Awak kena cari value u. Berpandukan value x ni lah. Maksudnya kita kena cari new value based on x yang kita ada 2 dengan kosong. So kalau ikutkan kat sini, kita dah let u equals to x square. So jadi kat sini,
Kalau x equals to 2, when x equals to 2, u equals to 2 square. Kalau 2 square, we get 4 lah. So maksudnya bila x 2, u 4. Kalau x kosong, u berapa? Kosong. Kosong. So jadi kat sini kita change lah. So atas ni 4, bawah ni kosong. Ini awak kena ingat lah. Kalau untuk substitution, kena change new limit. Which is u lah. U ni . Okay. So then integrate EU, we get EU. Then kita ganti limit kosong dengan 4. So finally we get answer dia samalah. E kuasa 4 tolak E kuasa kosong, which is E kuasa 4 tolak 1. Okay. Jawapan akan sama. Yang tak sama dari segi panjang dengan pendek dia. So kalau substitution dia panjang lah. Kalau awak boleh relate dengan yang rule atas tadi tu, integrate f from x e power f dx ni, ini memang memudahkan kerja awak lah. Awak tak guna masa yang banyak. Okay, next boleh kita move kepada next question? Question C pula. Boleh, madam. Alright, question C. Integrate from 1 to e ln x dx. Okay. So ini integrate, abaikan dulu 1 dengan e tu. Tengok integrate ln x dx. How to integrate ln dx? Ada tak basic ln x? Maksudnya Tak integrate. ada, madam. Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, tengok kepada substitution. Kalau ikutkan substitution, kalau kita nak pilih u dia adalah ln x. U dia adalah ln x. Kalau kita differentiate, we get 1 over x. Ada tak kat sini over x? Tak ada, madam. Tak ada. Kalau tak ada, kita move kepada integration by parts. by parts. For this case, integrate ln x dx, suppose is integration by part. So yang ni kena buat IBP. Okay. So buat IBP, starting dia mesti pilih apa dulu? Yang lopet, madam. Ya. So pilih u dulu. U dia suppose is ln x, lopet. And the rest suppose is dv as dx lah. Dx as dv. And then we differentiate u. We get du dx equals to 1 over x. Then du equals to 1 over x dx. Then we integrate dv. We get v equals to x. So jadi yang kita nak dalam formula kita is u du dengan v. Okay. So integrate 1 from 1 to e ln x dx is equal to formula dia is uv minus integrate v du. So jadi ln x times dengan x minus integrate x times 1 over x dx. Ini semua-semua ni kena letak bracket besar ni lah. Kena letak 1 ke e. Alright. So kalau tengok kat sini, kalau ada integration by part, kita kena solve bahagian belakang ni. So bahagian belakang ni belum selesai. Kena selesaikan dulu baru kita boleh ganti limit from 1 to e. So then integrate x 1 over x dx ni kita boleh cancel x ni. So dia jadi integrate 1 dx. So finally we get integrate. The answer for integrate for this one is x ln x minus integrate 1 dx is become x. So jadi kat sini x ln x minus x evaluate from 1 to e. Okay, so yang ini tadi bila kita ganti dalam formula dia ln x darab x kan. So x ln x ni dia tak boleh jadi ln x darab x ni tak boleh jadi ln x square. Tak boleh. Dia kena bawa x yang kat belakang ni ke depan. Jadi x ln x minus x. So then barulah kita ganti dengan limit e dulu. E ln e minus e minus 1 ln 1 minus 1. So ini kosong.
So finally we get yang ni ln E ni adalah 1. So dia akan jadi E tolak E habis. So finally we get 1. Kalau tak tahu boleh tekan calculator. Boleh tekan calculator. Jangan risau, boleh tekan calculator. Boleh, Alright. madam. Okay, next for question D. Soalan dia bagi kat sini. Integrate from 0 to 3, 3 over x plus 1, x plus 4 dx. Okay. Yang ni kalau kita tengok dia punya soalan integrate dia, ini memang for sure dah boleh bayang dah. This is integration by partial fraction. So yang ni awak kena buat partial fraction. Tak ada pilihan. So kalau tengok this is proper fraction, boleh terus express partial fraction. So dia akan jadi 3 over x plus 1, x plus 4 is equal to a over x plus 1 plus b over x plus 4. Then kita multiply semuanya dengan x plus y, x plus 4. We get 3 equals to a x plus 4 plus b x plus 1. B multiplied by x plus 1. And then we sub to get value a and b, we sub x equals to -4. So then we get 3 equals to -3b. So b equals to -1. Kita sub pula x equals to -1. So 3 is equal to 3a. So a equals to 1. Okay. Finally, kita punya partial fraction ni, we get 3 over x plus 1, x plus 4 equal 1 over x plus 1 plus ni suppose jadi tolak lah kan. Tolak minus 1 over x plus 4. Okay. Jawapan yang kita dapat ni, yang ini, kita masukkan ke dalam inilah maksudnya ke dalam soalan. Ni belum integrate, kita ke dalam soalan. So dia akan jadi integrate from 0 to 3. 3 over x plus 1, x plus 4 ni kita tukar dia menjadi 1 over x plus 1 minus 1 over x plus 4 dx. Okay. So then dia ada tolak kat sini. Tolak ni maksudnya kita boleh asingkan dia. Kalau ikut properties tadilah. Kalau tak nak asing pun tak apa. Kalau nak asing pun boleh. Tak ada masalah. Alright. Katakanlah awak asingkan dia. Okay. So dia akan jadi integrate from 0 to 3, 1 over x plus 1 dx. Tolak. Integrate from 0 to 3, 1 over x plus 4 dx. Okay. Yang ini hasil dia dapat, hasil integrate dia akan dapat ln x plus 1. Yang ini kita evaluate from 0 to 3. Tolak. Yang ini pun dapat ln x plus 4. Evaluate from 0 to 3. Okay. Dan kita gantilah. So kalau ganti dengan 3 ni, dia akan dapat ln 3 tambah 1. Tolak ln. Dia nak tulis terus lah. Dia akan jadi dapat ln 4. Tolak ln 1. Ini yang depan. Tolak dengan ln 7. Tolak ln 4. Nah, ini after kita dah gantilah ni. Ni untuk yang ni. Ini untuk yang ni. Okay. So finally awak boleh tekan calculator. Terus ataupun kalau awak nak ringkas dia, nak bagi jawapan in term of ln, kita boleh combine dia lah. Kalau tengok kat sini ln 1 ni kosong. Kalau tengok ni ln 4, tolak-tolak ln 4 kat belakang ni akan jadi 2 ln 4 tolak ln 7. So kalau kita nak buat dia jawapan ln, dia akan jadi ln 4 kuasa 2 tolak ln 7. Ln 16 per 7. Kalau dia jawapan ln.
kalau jawapan long. Kalau jawapan decimal jadi berapa? Uh, 0.8267. Tu kalau decimal lah. Kalau decimal 0.8267 maksudnya 27 katakan. 0.827. Ni medium bagi, maksudnya kalau dia nak jawapan long macam ni lah. Yang ni dia guna rule of log lah. Kalau log tolak log dia akan jadi bahagi. That's why dia jadi log 16/7. Okay, so habis bahagian definite integral. Now, sekarang kita move kepada area lah. So ini area, seterusnya area lah. Area bounded by region bounded. Okay, area ni dia ada banyak case lah. Kalau tengok pada learning outcome tadi, yang first, area of the region bounded by a curve and the x-axis or y-axis. Dia ada dua case. Ni case yang pertama. Find the area of region bounded by a curve and the x-axis. Ni x-axis dulu. Okay. Kalau area under a curve can be computed using definite integration. Maksudnya kita guna, area ni masih guna konsep definite integral. So dia akan dapat jawapan dia value lah, value. If f is continuous throughout interval from A to B, then the area of region bounded by curve y equals to fx and the x-axis from x equals to A to x equals to B is given by area, ni formula dia, integrate from A to B y dx. A dengan B ni kita akan tengok dekat dia punya region lah, region dia. So maksudnya limit ni based on the region awak lah. Y dx. Ini maksudnya kita integrate terhadap x. Region awak, value ni mesti value x lah. Kalau ini dx. Kena ingat lah. A dengan B ni adalah x if dia punya belakang ni dx. Okay. Kita boleh tengok region bounded, dia ada dua case kat sini lah. Satu yang above x-axis, satu yang below x-axis. Okay. Area dia, nilai dia adalah sama, cuma yang berbeza dia adalah dia punya sign dia. Kalau dia below x-axis, dia punya answer dia akan jadi negatif. Kalau ikutkan lah, kalau ikutkan. So, sepatutnya Mary sebut tadi, area suppose dia mesti positif lah, positive value. So, jadi untuk case yang kalau below ni, awak kena letak modulus lah, kena letak modulus sepatutnya lah. Tak modulus ataupun negatif. Okay. So, kita tengok example 3. Soalan dia. Find the area. Kita tengok example, maksudnya medium terang based on yang case yang pertama ni adalah C1 tadi bounded by curve and x-axis. Okay. Example 3. Find the area of the region bounded by the curve y equals to x square. Y equals to x square ni function apa? Jenis function apa? Quadratic. Quadratic. And the line x equals to 1, ni line. Dan x equals to 2 pun line. Dan juga x-axis pun ni line lah. Ni adalah paksi x. Okay. So kalau kita lukis, kalau soalan tak minta lukis, awak kena lukis sendiri. Okay. Kalau dalam buku awak ni, dia dah ada region dia siap-siap kan? Dia bagi region dia kat sini. So this is yang warna biru ni, this is curve y equals to x square. And then x equals to 1, yang ini, yang hijau. X equals to 2, yang hijau juga. Dan paksi x yang warna purple ni. Okay. Awak kena tengok region dia mesti yang ditutup oleh bounded by 4 benda tu lah. Okay. So kalau tengok kat sini kawasan yang ditutup oleh biru, hijau dan purple adalah bahagian ini. Yang macam ala-ala trapezium ni lah. Okay. Ni. Dia mesti tertutup ya. Tertutup. Dia tak boleh terbuka. Must be bounded by all function. All curve lah. Curve. Okay. So jadi region dia suppose yang ini. Okay. So kita boleh pilih
sama ada kalau area kita boleh pilih sama ada kita nak integrate terhadap X ataupun Y. Tapi since kat sini kita dah tengok kat sini kita ada limit X which is kalau dekat X kita tengok kat sini dia start from 1, region dia start from 1 sehingga 2 kat sini. Kita nampak sebab dia limit dia ada yang ni. So jadi kita nak buat area integrate from A to B Y dx. Okay. Dalam kes ni area kat sini is integrate from 1 to 2. Okay. Y ni adalah tengok kat sini yang atas ni lah. Which is Y equals to X square. So Y ni kita ganti dengan X square. Dia mesti Y as a subject. So integrate from 1 to 2 X square dx. Faham kan maksud medium ni? Mesti Y sebagai subject. So dalam kes ni memang Y sebagai subject. Which is Y equals to X square. So jadi tukar je Y tu kepada X square. So kalau bila kita ganti ni, nampak tak dia dah boleh integrate ni. Integrate X square dx. Sebab dia terhadap X. So integrate X square we get X cube over 3. So then we evaluate from 1 to 2. So then we get 2 cube over 3 minus 1 cube over 3. So this is, kalau kita tekan calculator, we get 7 over 3. 7 over 3 unit square lah kalau dia area, unit square. So macam ni lah kalau untuk kes ni sebab kita dah ada limit dia, limit X. So jadi kita decide guna integrate dx. Kalau nak guna Y pun boleh, tapi dia lain lah, lain cara dia. Dalam kes ni pilihan terbaik adalah X. Okay. Now kita tengok pula case yang kedua pula untuk yang find the area of region bounded by a curve dengan x-axis. Ni dengan y-axis, sorry. Y-axis pula. Okay, kalau y-axis formula dia is area equals to integrate from C to D. C to D. C to D ni adalah limit y limit y x dx. X dy, sorry. Integrate from C to D x dy. So C dengan D ni adalah limit y. Ini kena tengok dekat part CY. Okay. So example dia relate dengan yang ni samalah. Dia kanan dengan kiri ni. Median tak nak emphasize, boleh tengok kat buku lah. Okay. Kita tengok example 4. Find the area of region bounded by the curve x equals to y square. The line y equals to 0. Y equals to 2 and y-axis. Dia ada 4 perkara kat sini. Okay, kalau kita lukis x equals to y square ni, ini adalah function, dia bentuk dia is parabola. This is parabola. Maksudnya kat sini, dia punya bentuk dia adalah seperti ini. Dia bentuk C C. Dia bentuk C. Okay, y equals to 0 ni adalah x-axis, this is x-axis. Y equals to 2, garis y equals to 2, garis horizontal pada y equal to 2 dan y-axis. Okay. Semua region tu dah ada dekat dalam buku awak tu. Dalam buku awak dah ada. Cuma tak betul tu function kat sini suppose x equals to y square. Betul dekat buku awak. Kat dalam buku dia tulis y square equals to 4x kan? Betul. Ya, awak potong tu tukar dia kepada x equals to y square. Dia lukis betul, cuma label tu tak betul. Okay, so yang warna biru ni yang Mira sebut tadi sebagai parabola ni, bentuk C and then y equals to 0 adalah x-axis ni, ini y equals to 0. Ni y equals to 2, yang warna hijau dan y-axis adalah purple ni. Okay. Dia kalau kawasan yang tertutup adalah kawasan yang berlurik ni lah. Dia tertutup oleh
Ni semua ni tertutup lah. Dia kena pilih yang tertutup. Okay. Kalau tengok kat sini kita ada limit Y. Limit dia start dengan 0 sampai 2. So jadi pilihan kita adalah Y. Kita nak pilih Y. So jadi formula area untuk dy adalah integrate from C to D X dy. So limit dia adalah daripada 0 hingga 2. Ini limit Y lah dy. So sini X kena ganti, tengok yang ni kena tengok yang kanan. Dia lupa nak emphasize. Kalau dia Y, kita tengok atas. Atas dia atas dengan bawah. Kalau dia Y, dy, dia X kan, function dia X kan. X tu kanan dengan kiri. Kena tulis kat awak. Yang ini kalau dia X sini kena tengok atas. Kanan, sorry. Sebut pun tak betul. Okay. Kalau dia dy tengok Pak CY. Pak CY dia duduk menegak kan. Menegak maksudnya sebelah dia adalah kanan. Kalau tadi Pak CX dia melintang ni. Dia melintang ni maksudnya dia relate dengan atas dengan bawah. Macam ni. Kalau macam ni, ini x-axis. Dia duduk atas, bawah. Macam tu. Ni x-axis. Kalau y-axis tadi, dia kanan dengan kiri. Tengoklah dia punya apa? Dia punya ni. Okay. Kalau dia memang melekat dekat y-axis ni, maksudnya kiri dia sebenarnya adalah x sama dengan 0. Sebab tu tak emphasize lah. Okay. So untuk case ni, x dia kita ganti dengan y square. Yang ni ganti dengan y square. X sebagai subjek. So ganti dengan y square. So dia akan jadi integrate y square, we get y cube over 3. Kita evaluate from 0 to 2. So then we get 2 cube over 3 minus 0 cube over 3. So finally we get answer dia is 8 over 3. Okay. Katakanlah kalau awak nak buat dx, awak tak suka ni. Awak nak buat dia dx. Kalau dx, limit yang terlibat adalah start dengan 0 sehingga dekat sini. Kat sini tak ada kan? Tapi awak kena cari. Ini adalah bila y2. Bila y2, x berapa? Boleh cari tak? X adalah 4 madam. Ya, x adalah 4. So kalau dia dx, dia akan jadi area integrate from 0 to 4. Kalau dia dx, dia adalah atas. So atas dia adalah ni warna hijau ni. Hijau dia adalah 2. Tolak dengan, dia kena tolak ini sebab dia ada bawah dia. Bawah dia tak melekat dengan part CX. Kalau melekat part CX, Y dia adalah 0. So yang ni dia kena tolak yang warna biru ni. So dia kena tolak dengan set X. This is actually, kita akan belajar pada example 5. Ni adalah example 5. Kalau nak pakai yang ini kalau nak pakai yang ni. Ni actually yang bahagian seterusnya kita akan belajar. Tapi Mida nak sebut je lah kat sini. Maksudnya pilihan terbaik awak untuk kes ni, untuk soalan ni adalah kita pilih dy lah. Sebab dia punya x yang kedua tu adalah 0. Okay, seterusnya, bahagian yang seterusnya, find the area of region bounded by 2 curve. Okay. Yang ni maksudnya dia ada, kalau dia di X, dia atas dengan bawah dia ada curve. Atas dia curve, bawah dia pun curve. Kalau case tadi, dia bounded by curve and x-axis. Contohnya, x-axis dia adalah 0. Y dia adalah 0.
Kalau bounded by curve and y-axis, y-axis tu x dia sama dengan kosong. So that's why bahagian yang belakang ni, bahagian y2 ni, dia tak ada kan? Dia hanya tulis y je kan? Ataupun dia tulis x saja. Okay, kalau dia bounded by two curve, dia ada curve 1, curve 2. So maksudnya dekat region ni yang warna hitam ni adalah y1, yang warna pink ni adalah y2. Y1 yang atas, Y2 yang bawah. Okay. So ni atas, ni bawah. Okay. Tadi Mary dah sebut kalau ada x-axis, sini atas, bawah. Cara nak ingat dia. Atas, bawah. Dia duduk melintang kan? Okay. So maksudnya dia punya formula dia sama. Cuma kat sini dia ada Y1 tolak Y2. Sebab Y2 dia bukan kosong. Okay. So jadi untuk yang dy ni pun samalah. Dia punya yang warna pink ni adalah yang X1 dia. Pink ni X1 dia. Yang ini yang kanan, yang paling kanan. X2 yang warna hitam, yang ini yang paling kiri. Cara nak ingat dia, ini Y-axis. Ini kanan. Ini kiri. Yang lebih afdal dia, yang lebih kita ni adalah kanan lah. So X1 ni kanan, X2 kiri ya. Okay. Beza dia sama je dengan tadi. Beza dia kat sini, X2 dia bukan 0. This is X2 does not equal to 0. Dia function jugalah, function lain selain kosong. Okay. So contohnya example 5. Okay. Find the area of the region bounded by the curve y equals to x square and y equals to z(x). Y equals to x square ni, this is quadratic. Shape dia adalah smiley. Okay, and then y equals to z(x), this is z function. This is z function. Macam ni. Dan region tu dah ada kat buku awak kan? So dia akan jadi, kalau lukis dua-dua ni, dia akan ada dua point of intersection. Ada dua kat sini. Satu kat sini, satu kat sini. Point of intersection. Dekat sini dia dah lukis siap-siap kat awak. So that's why kat sini dia tulis kat awak. Kosong dengan satu. Okay. Macam mana dia dapat kosong dengan satu tu? Dekat dalam soalan tak ada. Macam mana dia tak? Digantikan itu. Dia gantikan Y masing-masing ya. Ya, dia kena cari point of intersection. How to find point intersection? We do simultaneous equation. Maksudnya kita gantikan, samakan Y, function Y itu sebutlah. Maksudnya Y equals to X square dengan Y equals to ZX. So, Y equals to X square. Let's say ni equation 1. Y equals to ZX. Ini equation 2. Dia samakan lah. Ini Y sama kan? So, dia akan jadi X square equals to ZX. Dia simplify, dia dapat X kuasa 4 sama dengan X. Dia hilangkan Z. So, X kuasa 4 tolak X sama dengan kosong. Factorize X, we get X cube minus 1 equals to 0. Finally, we get X equals to 0. X cube equals to 1, which is X equals to 1. So, dia dapat kosong dengan 1. That's why kat sini, kosong. Kat sini, 1. So, dia tahu dia kosong 1 tu lah. Dia nak emphasize tu lah. Alright, so jadi since kita dah ada value X, kosong ke 1, so kita decide lah, kita pilih area bounded by two curve tu yang dekat X. So jadi area dia, formula dia from A to B, Y1 minus Y2 dx. So jadi area dia is from 0 to 1, sini from 0 to 1 ni, Y1 yang atas, Y2 adalah yang bawah.
Atas dia yang warna apa? Which one yang atas? Yang hijau, madam. Yang hijau. So this one is Y1, this one is Y2. Okay. Label kat buku awak yang satu Y1, Y1, yang ada satu Y2. Okay. For this case, Y1 is set X, Y2 is X square. So jadi kita dapat kat sini, integrate from 0 to 1, set X minus X square dx. Okay. Madam. So, ya. Saya nak bagi tanda boleh? Boleh. Alright. Integrate from 0 to 1, se X minus X square dx. So, ini kita ganti Y1 dia se X, Y2 dia X square. So, jadi kita dah dapat baris formula array ni. So, jadi kita boleh integrate dia. So, jadi how to integrate se X? Se X nak integrate macam mana? Macam mana nak integrate se X? Macam mana nak integrate se X? Irfan tak ada siapa yang jawab. Medium cakap seorang kot. Se X, how to integrate se X? Hello. X power of 1/2. Yeah, change to X power 1/2 then dapat. Kalau kita integrate X power 1/2 jadi apa? Ada 60 dalam ni. Takkan seorang pun tak boleh jawab, madam. How to integrate X power 1/2? Dia jadi apa? X power X power 3/2 then over 3/2. Over 3/2. Yang tu ya. Minus X square. Kalau kita integrate, we get X cube over 3. So, jadi kita boleh evaluate lah. Boleh ganti. Kalau X 3/2 bahagi 3/2 ni, kita boleh simplify dia jadi 2. Dua per 3 X kuasa 3/2. Tolak X cube over 3. So then kita ganti 2 per 3 darab dengan 1 kuasa 3/2 tolak 1 cube over 3. Ini ganti 1 dulu ni baru ganti 1 tolak dengan ganti kosong. 2 per 3 kosong kuasa 3/2 tolak kosong cube over 3. So finally kira dapat jawapan dia. Dapat berapa? Kalau guna kalkulator hitam yang 570 ms tu kan, awak bila kuasa pecahan, awak kena letak bracket dekat kuasa tersebut. Kena letak bracket kalau dia pecahan lah. Maksudnya 2 per 3 darab 1 kuasa buka bracket 3/2. Kalau kalkulator hitam, kalkulator lain tak apa. Silver ke yang hitam putih tu tak ada masalah. So jadi dapat berapa jawapan dia? Dapat berapa? 1/3. Okay, dapat 1/3. Okay. 1/3. Alright. Ini untuk soalan example 5 macam ni lah. Alright. Kalau katakanlah untuk soalan ni untuk soalan tadi kita buat dia dekat X. Kita buat dia dekat X. Okay. Katakanlah kalau medium tak nak buat dekat X ni.
Madam nak buat dekat Y. Maksudnya kalau Y kita tengok dekat paksi Y, region dia start dengan kosong, dekat sini kosong, sehingga di sini. Okay. Di sini tak ada value kan? Dekat region ni tak ada. Awak kena cari sendiri. Even yang X tadi pun sebenarnya kena cari sendiri. Okay, untuk Y, daripada kosong hingga yang point of intersection ni. Daripada intersection Y equals to X square dengan Y equals to X. Dekat sini. Okay, tak ada value dia kan? Tak ada limit Y tu. Jadi kita kena cari. Macam mana kita nak cari dia? Memandangkan kita dah ada X equals to 1 ni, dekat sini X dia 1. Jadi boleh tak kita cari Y kat sini? Boleh tak? Boleh tak kita cari Y kat sini? Kalau sini X1, sini Y dia berapa? Berapa Y dia? Kat sini Y dia adalah, siapa nak jawab madam kan? Sedih madam. Okay, tak apalah. Ini Y dia adalah 1 ya. Y dia 1. Macam mana kita dapat 1 kat sini? Kita boleh ganti X sama dengan 1 ni ke dalam mana-mana Y ya. Sebab dia dua-dua ni adalah titik persilangan. Okay. Katakanlah awak ganti dekat Y equals to X square. So dia akan jadi 1 square. 1 square adalah 1. Kalau ganti dekat Y equals to set X, ini set 1. Which is 1 lah. So jadi kalau Y limit dia 0 ke 1, formula dia adalah area integrate from 0 to 1. Lepas tu X1 dia yang kanan, X2 yang kiri. X1 dia yang kanan adalah yang warna biru. Kat sini dia function dia bagi Y. Awak kena tukar dia jadi X. Okay, mana tulis kat bawah ni ya. Ini maksudnya alternatif untuk awak lah. Alternatif untuk awak. Dia buat warna hijau, biru. Okay. So sini tadi region dia yang ini. Sini kosong, sini tadi dah cari 1. Okay. Alright, so sekarang awak kena cari X. Yang kanan dia adalah yang warna biru. Yang kiri dia adalah yang warna hijau. Ini X2. X1 ni yang paling kanan. Ni yang paling kiri. Okay. So sini dia bagi Y equals to X square. So jadi awak kena ubah dia. So dia akan jadi, kalau Y equals to X square, nak jadi X sebagai subjek, dia akan jadi set Y. So sini akan jadi X1 dia set Y. X2, kat sini Y equals to set X kan? So nak jadi X sebagai subjek, dia akan jadi Y square. So sini X2 sama dengan Y square. Jadi untuk cari area kalau dy, dia jadi integrate daripada 0 ke 1 ni, X1 tolak X2 dy. X1 yang paling kanan tadi, which is dalam kes ni kita ganti dengan set Y. Tolak dengan Y square yang ni. Okay. So jadi ini integrate kalau tengok ni dia sebenarnya pattern dia, cara integrate dia sama. So dia akan jadi kat sini. Ini Y kuasa 1/2, so dia akan jadi 2/3. Y kuasa 3/2 tolak Y cube per 3. So ini akan dapat, awak kena gantilah, ganti 2/3, 1 kuasa 3/2 tolak 1 cube per 3 tolak 0 lah. Yang bahagian belakang ni ganti, dia akan dapat 0. So finally we get 2/3 unit square. Ini alternatif ya. Ini kalau guna dy. Ini maksud madam, ini dy. Yang atas tadi ni dx. Maksudnya, sorry, ini 1/3. 1/3, sorry.
So maksudnya kat sini awak boleh pilih lah. Sama ada awak nak pilih dx atau nak pilih dy. It's your choice sebenarnya untuk area. Seterusnya kita tengok example 6. Yang ni find the area of region bounded by a line and a curve. Dia samalah bounded by two curve sebenarnya. Okay, tapi ini case dia bagi satu curve, satu line. Okay. Dia punya konsep dia masih samalah. Find the area of the region bounded by the curve x equals to y square and the line y equals to 2 minus x. Okay, yang ini parabola bentuk C, y equals to 2 minus x, ini linear, garis lurus. Dengan y-intercept dia adalah 2 dan dia adalah garis yang menurun lah. Region dia dah ada kat awak, dekat dalam buku awak. Okay, macam ni ya. Alright, so kalau tengok kat sini, dia bagi kat sini limit y. Dekat lukisan lah, Tapi cara nak cari dia, awak kena cari, kalau dia tak bagi, awak kena buat simultaneous equation between x equals to y square dengan y equals to 2 minus x untuk dapatkan point of intersection dekat sini. Titik kat sini ya. Okay. So untuk case ni, since kita dah ada value y, jadi kita pilih nak cari area guna y lah, which is integrate from C to D, x1 minus x2 dy. So case ni area limit y yang terlibat adalah daripada paling bawah adalah negatif 2, paling atas adalah 1. So jadi negatif 2 ke 1. X1 dia yang mana satu? Yang warna hijau ataupun yang warna biru? Hijau. Hijau. So jadi kena tukar dia. Bagi jadi X sebagai subjek. So X equals to 2 minus Y. Ini X1. Tolak dengan X2 dia adalah Y square dy. Okay. So jadi kita boleh integrate dia lah. 2 minus Y square. We get 2Y minus Y square over 2 minus Y cube over 3. Evaluate from negative 2 to 1. So then kita ganti 2 darab 1 tolak 1 square over 2 tolak 1 cube over 3. Ini ganti dengan 1, ganti dengan negatif 2. 2 darab negatif 2 tolak negatif 2 kuasa 2 over 2 tolak negatif 2 kuasa 3 over 3. So finally tekan kalkulator, suppose we get 9 over 2 unit square. Habislah lecture 4. Okay, so now Medan nak move kepada lecture 5. Okay, dia adalah relate dengan volume. Determine the volume of solid of revolution bounded by a curve and the x-axis or y-axis by two curve, a line and a curve. Cara nak tengok limit dia, nak tengok function atas, bawah, kanan, kiri tu semua sama. Yang tak sama dia adalah formula dia saja. Okay. Kita tengok yang part yang pertama, determine the volume of solid of revolution bounded by a curve and the x-axis or y-axis. Kita tengok kalau dia revolve, ni maksudnya dia jadi solid. Solid tu maksudnya dia kena rotate 360 degree. Dia kena pusing 360 darjah baru dia jadi solid. Kalau dia tu maksudnya dia akan jadi area. Kalau dia tak pusing dia jadi area. Bila dia pusing 360 darjah dia jadi solid. Baru dia jadi silinder, dia jadi cuboid. Benda-benda macam itulah, cone. Dia akan jadi bentuk macam tu, bentuk solid. Okay. Kalau dia revolve about the x-axis, okay, formula dia volume equals to pi. Dia kena ada pi kat depan ni. Integrate from A to B y square dx. Kalau area kan, integrate from A to B y dx. Kat sini untuk volume, dia tambah pi, dia tambah square kat sini. Dia tambah pi dengan square. Okay. Cuma dia special, kalau area kita boleh pilih sendiri. Nak integrate dekat dx ataupun kita nak integrate dekat dy. Tapi untuk volume, dia akan sebut dalam soalan. Dia rotate di mana.
Kalau dia sebut rotate, contohnya the volume of the solid generated by revolving the region about x-axis. About x-axis. Maksudnya kita mesti integrate terhadap x. So jadi kena pakai formula x, which is volume equals to pi integrate from a to b y square dx. Faham maksud madam? Dia tak boleh pilih. Awak kena based on soalan. Okay. Kalau dia mention rotate about y-axis, kena pakai formula yang dy. So which is volume equals to pi integrate from c to dx square dx. Dy, sorry. Dy. So jadi kalau dia y-axis kena pakai dy. Bila dy kat sini penambahan dia untuk volume lah. Volume dia kena letak pi, kena letak square. Okay. Kita tengok example 1. Find the volume of solid generated when the region bounded Okay. Soalan dia, example 1. Find the volume of solid generated when the region bounded by curve y equals to x square, y equals line x equals to 1, x equals to 2, and x-axis is rotated. Ni, rotated about the x-axis. Maksudnya formula yang kita mesti pakai adalah volume equals to pi integrate from a to b y dx. Mesti pakai dx. Because disebut rotate about the x-axis. Formula dah tahu. Okay. So, dalam soalan ni kita kena lukis y equals to x square, which is ni senyum, smiley. X equals to 1 dan x equals to 2. So, dia akan region tu dah ada dalam buku awak. Dalam soalan awak kan. So, ini region dia yang ini, yang dalam ni. Okay. So, jadi formula kita dah tahu. Formula dia adalah tadi volume equals to pi integrate from a to b y dx. Because dia rotate dekat x. Dia rotate dekat x sini ya. Okay. So, jadi limit yang terlibat adalah daripada 1 hingga 2. 1 ke 2. Y dia adalah x square dx. Madam. Ya. Bukankah ada y square? Sebab Ada y square, sorry. Tertinggal. Betul. Thank you. Alright. So dia akan jadi volume equals to pi integrate from 1 to 2. 1 to 2 tu limit x lah kan. Sebab kita rotate dekat x. Lepas tu y adalah x square. So jadi formula kat sini y square. So jadi x square. Betul. Thank you bagi tahu. Alright. So jadi kita simplify dulu. Dia akan jadi volume equals to pi integrate from 1 to 2 x kuasa 4 dx. Baru kita integrate. So dia akan jadi pi integrate x kuasa 4 x kuasa 5 over 5. 1 evaluate from 1 to 2. So then we get pi 2 power of 5 over 5 minus 1 over 5 over 5. Lepas tu awak kira lah. We get 31 over 5 pi. Kalau volume unit cube Suppose is unit cube lah. Tak tulis pun tak apa. Tulis lebih baik. Okay. So cara kita tengok nak pilih limit, nak tengok function apa semua sama macam area. Yang tak sama formula dia je. Formula dan dia ada tambah dekat soalan rotate dekat mana? Rotate x-axis or rotate y-axis. Faham ah? Okay. Kalau kita tengok example 2, disebut kat sini, find the volume of solid generated when the region bounded by the curve x equals to y square, line equals to y0, y2, y-axis is rotated about y-axis. So, jadi formula dia volume equals to pi integrate from c to d x square dy.
dah tahu formula apa kita nak pakai kan? Sebab dia dah rotate dekat y-axis. So, lukisan dia, region dia akan jadi, dekat buku tu salah. Kena buang function kat situ, y square equals to 4x. Ganti dengan x equals to y square. Yang ni. Dia salah kat situ. Okay. So, jadi kita dah tahu region dia adalah yang ini ya. Yang ini. Okay. Volume equals to pi integrate from 0 to 2. Ni limit y dia. Dia punya x dia adalah y square square dy. Okay. So, sebelum kita nak integrate, kita simplify dulu y square ni. We get y equals to 4 dy. So, then kita integrate, we get y power 5 over 5 evaluate from 0 to 2. So, finally we get 2 power 5 over 5 minus 0 power 5 over 5. So, then we get 32 over 5 pi unit cube. Okay. Dan untuk satu bahagian lagi volume pun sama juga. Yang ni yang involving maksudnya dia punya sama ada function kedua dia tu x kosong ataupun y bukan, maksudnya x bukan kosong, y bukan kosong. Okay. Yang ini bounded by two curve bounded by two curve. Okay. Kalau dia sebut revolve about the x-axis, untuk case region dia bounded by two curve, dia punya region dia akan jadi macam ni. Ni region dia. Okay. Kalau ikutkan area, kalau area lah kan, y1 yang atas, y2 yang bawah. So untuk volume pun sama, y1 dia yang atas, y2 dia yang bawah. Limit dia pun sama, from A to B, daripada start hujung belah kiri hingga hujung belah kanan. Yang tak sama formula dia ada pi dan setiap function tu kena square. Function tu kena square. Maksudnya y1 tu kena square, y2 pun kena square. Ini bounded by two curve ni untuk case kalau y2 dia bukan kosong ataupun x2 dia bukan kosong. Faham maksud madam? Sama je kan? Okay. So kalau dia revolve about y-axis pun samalah tadi madam dah sebut. Yang ini dia tambah dekat pi dan setiap function tu dia kena square. Ini untuk rotate about y-axis. So jadi kena guna formula dy lah. Okay. Kita tengok example 3. Find the volume of solid generated when the region bounded by the curve y equals to x square and y equals to x is rotated about x-axis. Okay. Yang ini region dia akan jadi macam ni. Y equals to x square, y equals to x. Okay. Dia nak rotate about x-axis. Jadi formula yang kita kena pakai, volume equals to pi integrate from A to B y1 square tolak y2 square dx. Ni because dia rotate dekat x-axis. Okay. So jadi A ke B ni adalah 0 ke 1. 0 ke 1. Y1 yang atas, Y2 yang bawah. So yang atas yang warna hijau, this is Y1. Yang bawah yang warna biru, Y2. So jadi bila kita ganti, volume equals to pi integrate from 0 to 1 set x kuasa 2. Kena letak kuasa 2 because di Y1 square. Set x square minus x square dx. Okay, then kita simplify, we get pi integrate from 0 to 1 set x square, we get x minus x power 4 dx. Then we integrate, we get 5 integrate x is x square over 2 minus x power 5 over 5 evaluate from 0 to 1. So then pi 1 square minus 2 minus 1 power 5 over 5
minus 0 square over 2 minus 0 power 5 over 5. So finally we get answer dia 3 over 10 pi unit cube. Okay, so last question. Yang ni. Okay, yang ni pun sama lah. Ini pun sama. Yang ni bezanya dia actually dia bounded by two curve juga. Cuma kat sini dia antara line dengan curve. Okay. Kalau tengok example 4, find the volume of solid generated when the region bounded by curve x equals to y square. Ini parabola bentuk dia C ya. And the line y equals to, ini line ni line. Y equals to 2 minus x. Dia adalah linear, garis lurus dengan y-intercept dia 2 dan dia punya garis dia menurun. Is rotated about y-axis. Kalau y-axis V volume equals to pi, integrate from C to D, x1 square minus x2 square dy. Because dia akan ada kanan dengan kiri. Yang ni kanan, yang ni kiri. Sebab kiri dia bukan kosong lah for this case. Kalau tengok kat sini, region dia adalah seperti ini. Dia dalam buku awak ada kan? Okay. So kalau tengok kat sini, yang warna hijau ni dia punya line y equals to 2 minus x. Dan curve ni yang warna biru, x equals to y square. Dan kita boleh nampak dia ada intersection. Okay, kat sini dia dah tanda sebab kita nak cari y kan. Nak cari integration terhadap y. So jadi y yang terlibat adalah daripada negatif 2 sehingga 1. Okay. Macam mana dapat negatif 2 ke 1? Dia carilah, dia buat simultaneous equation until we get y equals to negative 2 dengan y equals to 1. Dia cari point of intersection lah. This is point of intersection. So, volume equals to pi integrate from negative 2 to 1. X1 dia adalah yang warna hijau ni. Yang warna hijau dia bagi kat sini y equals to 2 minus x. So, jadi awak kena ubah dia. X equals to 2 minus y. So, kat sini kena letak dia x1 lah. So, kat sini akan jadi 2 tolak y kuasa 2 tolak x2 pula. X2 dia adalah y square. So dia akan jadi y square square dy. Okay. Inilah dia punya baris pertama dia. Baris volume dia. So volume equals to pi integrate from negative 2 to 1. 2 minus y square minus y square square dy. Okay. Lepas tu sebelum kita nak integrate, kita kena ringkaskan dia dulu. So ini boleh jadi pi integrate negative 2 to 1. 2 minus y square minus y kuasa 4 dy. Okay. Yang ini boleh integrate guna integrate ax plus b kuasa n dx. Yang ni integrate x kuasa n dx lah. Okay, so kalau dia dy, tukarlah variable y. So jadi dia akan dapat pi integrate 2 minus y square, dia akan dapat 2 minus y cube over 3. Tapi kena differentiate 2 minus y. We get negative 1. Darab negative 1 kat depan tu. Okay, so dia akan jadi negative 3 lah kat bawah ni. Tolak y kuasa 5, y to the power of 5 divided by 5. Evaluate from negative 2 to 1. So then, pi 2 tolak 1 kuasa 3 over negatif 3. Tolak 1 kuasa 5 over 5. Tolak dengan 2 tolak negatif 2 kuasa
3 over negatif 3 tolak dengan negatif 2 kuasa 5 per 5. So finally you get, tekan kita betul. Yang ni masalah bila tekan kita takut salah lah. Tekan bagi betul. Okay. Um, awak boleh masukkan function, masuk soalan terus pun boleh. Boleh terus dapat jawapan. Ataupun kalau nak kira yang bahagian evaluate ni, awak boleh guna calculator. Cara dia, kejap. Okay, boleh nampak calculator benda ni? Boleh madam. Okay. Ni kalau calculator silver ataupun calculator hitam putih tu lah. Kalau nak masuk function, kalau contoh ni kan, 2 tolak Y kuasa 3 over negatif 3 tolak Y kuasa 5 over 5. Kalau nak kira bagi betul lah. Awak boleh masuk function. Okay. Cara masuk function dia, yang ni Medan nak masuk function 2 tolak Y kuasa 3 over negatif 3. So awak boleh pilih first, kita pilih yang pecahan ni because kita nak tulis 2 tolak Y kuasa 3 over negatif 3. So, jadi atas tu pilihlah bracket 2 tolak Y dia dekat yang SD ni Yang ni, SD ni. So, tapi awak kena ambil alpha. Alpha Y. Tutup kurungan. Lepas tu pilih kuasa 3. Kalau X boleh pilih dekat bracket yang tutup tu, close bracket tu. Tapi kena klik alpha tu, alpha kat atas. So then bawah tu boleh ganti dengan negatif 3. Lepas tu belakang tu tolak Y kuasa 5. So alpha SG tu pilih Y kuasa 5 bahagi 5. Okay. Ini function dia. Okay, sekarang kita nak kira. Kalau dia 1, calculate 1, tekan calculate ni, bawah shift ni ada calc tu, C-A-L-C tu, calc 1 equal. Sini depan ni, negatif 8/15. Tulis. Lepas tu, okay. Lepas tu, kira pula untuk negatif 2. So, tekan calc negatif 2 equal. Belakang tu, negatif 224/15. Kat tengah ni tolak kan? Jadi macam ni lah. Lepas tu awak tolak manual lah. Tolak manual, kita akan dapat 72/5 pi. Kalau nak tekan soalan pun boleh, tapi dia akan, kalau function dia panjang, complicated, dia akan panjang. Dia akan lama sikit nak dapat. Lepas tu dia akan cepat habis bateri. Tu satu. Tapi cara nak bagi betul, awak boleh masuk function macam ni lah. Sebenarnya calculator hitam pun boleh masuk function, cuma dia kena bracket banyak, lepas tu kena faham lah. Kena faham dia dulu.
Yang madam boleh tunjuk yang silver dengan yang warna hitam putih tu. Boleh guna yang ni lah. Boleh? Okay tak? So habislah Okay, madam. chapter 1 punya lecture lah. Habis lah. So jadi awak boleh buat tutorial. Sambung 9 sampai 18. 9 sampai 18. So nanti hari Khamis ni kelas face to face lah di KK4. Yang tak boleh datang tu tak apalah. Boleh ke? Madam anggap minority lah kot. Boleh, madam. Okay. So nanti kita akan discuss tutorial. Sila masukkan nanti panel akan tambahlah soalan untuk soalan semalam Mida letak sampai 8 kan. Mida akan sambung 9 sampai 18. Oh, boleh masukkan dalam Padlet lah. Jawapan awak nanti Mida akan tengok apa yang okey, apa yang tak okey. Yang tak okey itulah Mida nak betulkan lah. Yang okey biasanya tak ada masalah sangat. So jadi jangan lupa isi kehadiran sebelum kita berakhir ni, kita akhirkan ni. Jangan lupa isi kehadiran untuk jam kedua. Lepas tu lagi satu, kita akan ada cuti cuti Chinese New Year. Okay, Chinese New Year tu kedua-dua hari kita kena kan, hari Selasa dan hari Khamis. So 5 jam sebenarnya. Yang 3 jam yang hari Khamis tu dia dah berganti, dah ada ganti hari dia. Tetapi yang 2 jam hari Selasa tu kita belum ada waktu ganti. Yang tu kita kena fikirlah kemudian. So nanti awak boleh suggest kat madam bila nak ganti. Awak boleh fikir dululah. Okay. So jadi untuk kelas hari Khamis ni di KK4 ya. Madam nak ingatkan sila pakai mask. Duduk maksudnya awak selang-selang lah. Awak selang-selang. Kalau ikutkan tempat duduk tu boleh muat. Kalau ikut penjarakan lah selang-selang boleh muat 75 pelajar kursi tu. Dan kita sepatutnya ada 84. Kalau kelas media 84. So jadi akan ada yang kena duduk kursi ekstra tu. Tapi esok akan ada yang tak ada kan? So jadi akan cukup lah. Maksudnya tak duduk kursi tambahan tu pun cukup. Tapi kalau ada kursi tambahan boleh duduk. Ada meja kat depan tu. Meja kecil. Boleh duduk kat situ. Okay. So di KK4 esok bukan esok, Khamis, sorry. Ada apa-apa nak tanya sebelum kita berhenti? Tanya, madam. Tak ada nak?